Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera guys. Kalau korang nak tahu Zik nak tukarkan, ada seorang ni, korang boleh tengok ni, AUX dengan Sonic. Tapi Sonic ni dia nak tukar absorber dan juga spring daripada Pro Expert, iaitu memang daripada Mr. Absorber. Zik nak reviewkan juga kepada korang semua benda, iaitu macam preload, kalau full load macam mana, lepas tu dia punya rendah, tinggi, dia punya comfort, dia punya cornering, macam mana rasa dia, lepas tu dengan dia punya bumping ke apa, memang semua Zik akan ceritakan kepada korang. Tapi sebelum tu guys, jangan lupa untuk tengok episod 1, di mana video sebelum ni AUX juga ada bagi tahu tentang harga pemasangan, installation macam mana dibuat di Mr. Absorber. Semua tu boleh tengok dekat situ. Jadi kali ni Zik nak buat episod yang kedua, iaitu review sebelum dan juga selepas pemasangan. Sebelum, Zik akan bandingkan dengan original, iaitu yang daripada audio ni. Audio memang kereta dah handsome guys, tapi memang susah betul nak racun dia untuk jadi low weight, untuk tukar sport swing. Tapi Sonic dia dah tukar, cumanya kita nak tahu apa bezanya bila pakai absorber dan juga spring terus. Sebab sekarang kalau tengok kan, ramai yang tukar spring sahaja, tak tukar dengan absorber. Jadi Zik nak tengok macam mana rasa dia bila tukar absorber dan juga spring versus dengan original. Original versus dengan Pro Expert by Mr. Absorber. Hi guys, jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana modify itu pasti guys. Kita akan tengok pada pre-height untuk setup spring ori versus dengan spring yang telah ditukar lah, Mr. Absorber. Jadi absorber dengan spring ori dengan versus absorber dengan spring daripada Mr. Absorber. Jadi kita akan tengok depan dan juga belakang, berapa jari dia punya gap dia antara rim dan juga fender. Okey. Jadi kalau Zik tengok, ini adalah kereta AUX, kita pakai kereta AUX. Nah, disebabkan kereta Sonic sebelum ni dia bukan pakai standard lah. Jadi Zik nak comparekan dengan korang yang standard versus dengan absorber dan juga spring Mr. Absorber. Okey. Jadi kalau kita tengok dekat sini, untuk depan kita boleh nampak dia adalah 4 jari lah guys, untuk standard. Jadi yang ni Zik tunjuk je lah siap-siap kan, padahal korang dah tahu, tapi Zik tunjuk je siap-siap untuk comparison between dua ni lah. Ok, untuk belakang kita boleh tengok sama juga guys, 4 jari. Jadi ini adalah pre-height adjustment untuk setup spring yang original. Ok guys, jadi kita seterusnya adalah absorber dengan spring Pro Expert daripada Mr. Absorber. Jadi kita akan tengok pre-height load dia berapa. So sekarang ni kalau kita tengok depan, kita dapat satu jari guys. Depan satu jari, dan juga belakang kita dapat dua jari guys. Kalau korang boleh perasan sini, ini adalah untuk preload. Okay guys, dan seterusnya kita nak tengok pula full load untuk setup belakang absorber dan juga spring original, supaya kita tahu berapa dia punya gap dia bila kita buat full load. Jadi kat dalam kita dah ada AUX, so Zik akan masuk juga dekat dalam untuk tunjukkan kepada korang. Okay, jadi Zik pun duduk kat sini . Belakang kita ada AUX dan juga Zik lah duduk. So kalau kita tengok kat sini, kita ada lagi 3 jari untuk space gap untuk tayar dan juga fender. Okay guys, jadi untuk full load height, Zik akan duduk dalam ni guys. Tapi dalam kereta pun memang dah banyak barang, so Zik duduk je kat sini. Kita nak tengok berapa full load dia. Okay, untuk macam ni, sekarang kalau Zik duduk,
Kita boleh tengok eh, masih dua jari guys. Ha, kalau Zik duduk. Jadi kalau korang boleh nampak kat sini masih dua jari. Ha, jadi maksudnya absorber Pro Expert ni memang dia punya ketahanan untuk full load tu bagus lah. Akan test pula corner kat sini. Ha, semuanya nanti Zik akan set up kat sini, kita ada bulatan sikit. Ha, kita akan test corner dekat tepi tu. Ha, sekarang Zik bawa je lah drive and berdrive selaju mana yang Zik boleh. Kita nak tengok buai ke tak. Ui, boleh tahan. Boleh tahan. Boleh tahan lah dia punya original buai dia macam mana. Sebab bila kita tahu gap dia antara depan dengan belakang dia, kita boleh tahulah memang dia agak besar. So dia punya buai tu memang agak sikit, dan kita boleh rasa juga dia punya semacam licin sikit tadi. Kalau awak, awak boleh rasa kan, awak pun dah menggigil lah tadi. Awak dah menggigil lah. Tapi itulah yang Zik dapat rasa untuk original punya setup. Cornering untuk sport spring dan juga absorber daripada Pro Expert by Mr. Absorber. Okay, jadi Zik nak try tempat yang sama, tempat corner yang awak yang sama juga. Jadi Zik nak test rasa dia macam mana. Alright. So, memang sedap guys. Memang Zik cakap, Zik yakin untuk corner dengan tajam guys. Dan tak ada langsung sliding ataupun tak ada langsung bunyi macam seret ke apa, ataupun macam tergelincir ke apa. Awak pun boleh rasa, betul? Betul, betul, betul. Kalau macam kita tadi test macam awak tadi, kita boleh test rasa dia agak memang tergelincir jugalah sebab dia membuang. Tapi ini memang melekat guys. Try lagi Zik. Nak try? Try. Sedap ya, pula saya tu lah. Zik pun memang rasa ui, memang power, memang power lah, memang melekat lah. Kita tak payah buat kat sini lah, takut nanti orang tu pahal budak ni kan. Tak rasa-rasa kena kecam pula kan. Sedap guys. Siri sedap tu. Memang sedap. Mesti cakap best lah. Okey, jadi kita akan test pula comfort untuk original ni. Yang ni kita tak banyak nak cakap lah sebabnya korang pun boleh rasa dah original dia macam mana. So bagi Zik, Zik rasa memang comfort tu memang Zik puas lah. Tapi ada satu yang Zik tak sedap pasal original ni ialah bila kita bawa laju dekat highway. Contohlah kita cruise dalam 140 macam tu, dia akan rasa tak berapa stabil. Jadi ada orang cadangkan mungkin kita pakai ultra bar kan. Tapi kalau korang nak tahu, sebenarnya bila kita tukar spring lowered dan juga absorber yang macam lagi mampat, lagi keras sikit, dia akan lebih bagi stability pada kereta korang. Jadi macam original ni Zik boleh rasa lah dia macam goyang-goyang sikit macam tu. Tapi dengan awak punya ni pun dia dah ada ultra bar racing, dia rasa stable sikit lah. Tapi kalau Zik nak test untuk highway, nak cruise panjang-panjang tu agak sukar lah sebab nak pergi jauh-jauh kan. So Zik test je ke mana yang ada. Untuk comfort terambil original ni 5 point. Jadi kita akan test pula macam mana untuk kita review comfort daripada setup Mr. Absorber. Kita nak test pula untuk comfort Pro Expert daripada spring dan juga absorber. Okey, jadi kita akan keluar sekejap untuk rasa dekat jalan yang besar. Sebab kat sini jalan kecil dia tak boleh, nak bawa laju sikit untuk Zik rasa stable dia ataupun comfort dia. Tapi setakat ni apa yang Zik rasa, Zik boleh cakap bahawa dia punya rasa tu lebih kurang macam adjustable sikit. Dia tak terlampau keras, tak rasa lah macam original. Dia memang akan rasa beza. Tapi dia punya comfort tu Zik boleh terima. Sebab Zik tak adalah nak cakap comfort tu betul-betul comfort ke apa, sebab nanti ada orang comfort dia level lain-lain. Jadi Zik cakap terserang, bagi Zik, Zik boleh terima comfort ni. Dan dia punya comfort lebih kurang macam HWL Zik. Itu yang Zik boleh cakap. Dan sekarang Zik try ni dekat sini comfort ni.
So Zek akan bawa lah dalam 80-100 untuk kita tengok lah dia punya comfort dia rasa macam mana. Setakat ni apa yang Zek boleh cakap, memang rasa stabil guys. Memang rasa Zek rasa macam sedap lah bawa. Kalau korang yang tak ada modal nak pakai adjustable, memang Zek recommend lah ni. Dia punya absorber dan juga spring Pro Expert ni, sebab Zek rasa memang ngam dengan Zek. So kita tanya juga orang belakang, rasa macam mana, rasa keras ke tak? Okay, guys, guys, audio ya. Okey. Sekarang ni aku dekat belakang dengan barang-barang yang orang kata full load ni. Bagi aku memang aku tak rasa macam ni adalah sport spring guys. Dia rasa macam adjustable loh sih. Maksudnya macam dia punya lembut keras dia tu, dia tak adalah keras orang kata keras yang macam kita berjogi-jogi. Ah betul. Betul. Kira bagi aku kira kategori soft ah. Kira kategori lembut. Memang terbaik lah. Best lah. Jadi kalau Zek cakap nak bandingkan dengan F-Tune dengan airbag, Zek tak boleh dapat nak pasti sebab Zek lama sangat dah tak rasa. Tapi apa Zek cakap, memang bagi Zek kalau tukar sport spring dengan absorber yang dekat Mr. Absorber ni, Pro Expert ni, memang Zek cakap puas hati dengan harga yang diberilah. Untuk comfort ni, Zek boleh cakap daripada 5 poin yang Zek beri untuk nak dekat sama dengan nak sama dengan original punya spring, Zek boleh bagi Zek cakap 4 lah. Ini adalah kira jujur daripada Zek, 4 daripada 5 point. Untuk bumping, untuk kira panggil bumping test lah. Bumping test untuk spring sport dan juga absorber Pro Expert ni, Zek tak adalah nak pergi bumping yang Zek pun memang kat sini pun susah juga nak cari bumping. Tapi apa yang Zek boleh rasa, nanti Zek kita akan test dekat jalan yang tak rata lah. Selalunya jalan tak rata bila kalau spring tu betul-betul keras, memang kita rasa lah dia punya jongkan-jongkit tu macam mana. Tapi nanti kat sini ada satu jalan yang tak rata, so kita nak test kat situ. Okay, jadi kat sini Zek tengah rasa jalan tak rata. Zek cakap memang kalau ikutkan, boleh Zek pernah rasa spring yang keras, lagi keras daripada ni. Tapi yang ni tak sekeras macam Zek sangkakan lah. Ini memang Zek cakap sedap je, dia stable je. Jadi kalau macam lalu bumping pun tadi, Bro Sonic dia dah test lah dekat bumping tu dekat ada dekat Mr. Absorber, dia dah test lah kat situ bumping dia macam mana. So memang dia tak sagak lah, cumanya kena berhati-hati lah bila lalu bumper tu kena slow lah. Kalau korang lalu bumper macam nak racing, memang hidup lah, memang sama juga sagaknya kan. Jadi kalau lalu bumper tu memang kena hati-hati sikit lah. Tapi masa lalu bumping tu pun memang full loaded eh. Tiga orang kat dalam kereta, still okay, tak ada masalah. Untuk konklusi guys, untuk konklusi Zek boleh cakap bahawa Zek memang recommend untuk korang beli absorber dengan spring ni jika korang tak mampu nak beli adjustable. Contoh kalau korang ada bajet 1000 sikit lebih macam tu, Zek memang suggest korang ambil absorber ni, ambil lah spring ni. Zek cakap rasa dia lebih kurang macam adjustable, dah memang nice, dah memang Zek cakap korang dah tak perlu buat apa-apa dah. Sebabnya kalau Zek bagi tahulah kelebihan dia, korang dah tak perlu set up apa-apa, pakai memang dah macam tu. Kalau adjustable, takut korang nak kena set up lagi lah, macam-macam benda semua, takut tak kena dengan itu. Satu kelebihan adjustable lah, korang boleh setting dia punya rendah, tinggi, rendah. Tapi kalau korang suka yang rendah yang macam ni, dua kat belakang, dua jari kat belakang, satu jari kat depan, memang Zek cakap ngam dengan korang. Okay, last sekali, kalau korang tak tahu nak beli kat mana ataupun tak tahu harga dia berapa, korang boleh tengok balik episod sebelum ni, iaitu episod 1 daripada Audio. Dia ada jelaskan semua benda dekat dalam tu. Sebab Zek tak jelaskan, sebab dia dah jelaskan, so Zek takkan jelaskan dekat dalam video ni, sebab Zek lebih fokus pada review original dan juga review absorber dan juga spring by Pro Expert. Jadi ini adalah review Zek. Bagi Zek memang berbaloi jika korang yang minatkan rendah. Nampak, korang boleh tengok lah dia punya fitment dia memang cun-cun guys. Jadi ini adalah memang Zek cakap memang ngamsoy lah. Itu saja guys daripada Zek. Semoga video ini bermanfaat kepada korang, semoga korang dimurahkan rezeki. Jangan lupa untuk subscribe, like, share, komen video ini. Kita jumpa lagi episod akan datang. Assalamualaikum dan ciao. Ha guys, dah habis tonton dah? Relax dulu guys, jom subscribe dan tengok video-video Zek yang lain. Psst, tak apa bang, tengok kena racun beli je dulu, duit boleh cari. Terima kasih kerana support Zek, dan Zek doakan kepada korang semoga korang dimurahkan rezeki.